Assalamualaikum semua, nama saya Helmi Hakim, penasihat kewangan anda dari Singapura. Okay, sekarang ni saya berada di Kota Milan. Kita ni baru habis shopping lah kan. Kita pusing-pusing kat sini dan shop dan apa ni, beriadah. Anda boleh tengok lah keadaan sekeliling di Kota Milan ni. Amat cantik. Pada hari ini saya nak kongsikan bersama anda empat rangka atau empat fasa, rangka atau fasa untuk mendapatkan seorang pelanggan. Alright, seperti anda sedia maklumlah, saya sebagai penasihat kewangan ni kan, saya perlu cari pelanggan lah kan. So ramai yang diantar klien-klien saya kan, yang tanya pada saya lah. So saya ramai klien kan, ada klien saya yang buat bisnes mereka sendiri kan, mereka jual kuih lah, mereka jual makanan dari rumah lah kan, small business lah. So salah satu persoalan yang mereka tanya pada saya ialah macam mana nak cari klien atau macam mana nak dapat pelanggan. Pasal apa? Pasal dalam business kan kita perlu ada pelanggan. Kalau tak ada pelanggan, lingkuplah business kita. Alright, jadi saya nak kongsikan sedikit je ni, okay, bagaimana untuk anda mendapatkan seorang pelanggan, okay, atau bagaimana saya sendiri sebagai seorang penasihat kewangan mendapatkan pelanggan bagi bisnes perancang kewangan saya. Alright, so empat fasa. Fasa yang pertama kan, bila saya nak pilih pelanggan ni kan, okay, pelanggan tu mesti suka dengan saya. Alright, tak kisahlah siapa-siapa pun kan, pelanggan tu mesti suka dengan saya. Kalau pelanggan tu tak suka dengan saya kan, saya tak boleh lah mendapatkan mereka sebagai pelanggan saya. Tak kisahlah kan, walaupun saya seorang penasihat kewangan bertauliah lah kan, bagi pandangan mereka, atau ya seorang yang capable kan, seorang yang cekap kan dalam menjalankan khidmat nasihat kewangan saya. Tapi kalau mereka tak suka saya, saya tak bolehlah dapatkan mereka menjadi pelanggan saya. So yang pertama sekali, fasa pertama ialah pelanggan kena suka dengan kita. Fasa pertama. Okey, fasa yang kedua ialah pelanggan kena percaya dengan kita. So bila dia tengok saya lah, Helmi Hakim ni kan, ni Helmi Hakim ni penasihat kewangan yang boleh dipercayai. Mereka tengok credibility saya. Saya ni qualified lah kan, saya ada diploma in accountancy daripada Ngee Ann Polytechnic. Right, sebenarnya saya pun ada sekejap, kita ke depan sana sikit, ada orang gaduh, ada orang gaduh kat situ, ke depan sikit. Masa kat sini ni, actually Kota Milan ni kan, ada ramai lah kan, penyeluk saku, ada ramai lah yang cuba untuk jual benda secara kasar. Itu tak boleh buat macam itu kan. Kalau anda nak menjalankan sesuatu bisnes tu, anda kena lemah lembut lah bersama klien-klien anda kan, gitu. Right, tapi bagusnya sini ramai polis lah, ramai petugas yang menjaga kita sini. Right, so berbalik tadi, empat rangka atau empat fasa bagaimana untuk mendapatkan seorang pelanggan. Pertama sekali, klien kena suka kita, pelanggan kena suka sama kita. Dan yang keduanya, pelanggan kena percaya sama kita. Bagaimana saya bina credibility saya? Alright, pertama sekali saya qualified lah kan, saya ada diploma in accountancy daripada Ngee Ann Polytechnic, dan degree saya ambil Bachelor of Science Banking and Wealth Management. Alright, and then bagi degree saya pun, saya ada ambil modul ni dikenali sebagai Islamic Banking and Finance. Alright, and then baru-baru ni pun saya baru habis lah kan, qualification saya. Alright, certification in Islamic Finance dengan Australia Islamic Financial Planning Center. So semua ni kan, dia membina kan credibility, keyakinan pelanggan. Alright, dan alhamdulillah juga, kadang-kadang ni anda pun ada nampak saya jugalah dekat mana, dekat television, dekat surat khabar kan. Semua ni pun bina credibility saya. Dan yang paling utama sekali, pelanggan-pelanggan saya lah, dan bila mereka dah percaya dengan saya, mereka
mereka tuliskan testimonial bagi diri saya. Ini semua bina kredibiliti saya supaya pelanggan atau sesiapa di luar sana yang belum kenal lagi dengan saya tu, mereka lihat saya, mereka percaya dengan saya. Alright, so yang dua fasa pertama. Pertama sekali, klien atau pelanggan kena suka dengan kita. Yang keduanya, pelanggan kena percaya dengan kita. Alright, fasa yang ketiga ialah disebut sebagai nilai. Alright, atau disebut juga sebagai owner's benefit. Alright, nilai. Okay, selalunya kalau pelanggan kan, bila dah tahulah, okay, saya ni penasihat kewangan kan, mereka nak tahu apa manfaat kan atau nilai yang saya boleh dapat dengan Helmi Hakim ni, apa benda yang dia nak offer ni. Dari situlah saya tanya mereka lah, apa sebenarnya awak nak kan. Ada orang jumpa saya kan, dia cakap dengan saya dia nak simpan untuk dana persaraan. Ada orang pula cakap dengan saya, Helmi, saya ni nak bincang dengan awak tentang pelajaran anak. Anak saya dah anak kecil kan, nanti anak saya dah besar nanti kan, saya nak mereka pergi ke universiti. Tapi saya tak tahu macam mana nak mulakan gitu. Jadi apa yang awak boleh tunjukkan kepada saya, apa yang awak boleh kongsikan bersama saya. Tapi ada orang pula kan, dia cakap dia nak buat pelaburan, tapi pelaburan dia khusus. Dia cakap saya nak buat pelaburan yang patuh syariah gitu. Jadi apa yang awak boleh tunjukkan kepada saya ini. Itu disebut sebagai nilai lah atau owner's benefit. Saya kongsikan bersama mereka. Alright, apa yang mereka ingin tahu. Alright, sejajar dengan apa yang mereka ingin mahukan. Again, dia cakap nak buat retirement planning. Retirement planning dah saya tunjukkan. Ada yang cakap nak buat pelajaran anak. Pelajaran anak itulah yang saya akan tunjukkan pada mereka. Atau ada yang mereka kata nak bincang tentang pelaburan. Saya khususkan, saya caterkan perbincangan saya atau nilai yang saya ingin tunjukkan itu kepada apa? Kepada kepada pelaburan gitu. So tiga. Okay, so yang pertama sekali, okay, klien kena suka dengan kita, pelanggan kena suka dengan kita. Dia tak suka dengan kita, dia tak macam kamcing sama kita, tu tak jadilah. Okay, yang keduanya, klien tu dia kena percaya dengan kita. Alright, dia tak percaya dengan kita, bisnes tak akan menjadi juga gitu. Alright, dan yang ketiganya, owner's benefit, nilai. Alright, apa yang anda boleh showkan atau tunjukkan kepada mereka. Dan yang terakhir sekali, nombor empat tu, anda perlu you need to assist them lah. Anda perlu tolong mereka lah kan. Alright, so misalnya lah, saya pakai contoh lah. Contoh kan, saya dah jumpa seseorang tu dah suka dengan saya, dah percaya dengan saya. Saya dah tunjukkan lah nilai-nilai tentang atau manfaat yang mereka boleh raih kan, bila mereka mendapatkan sesuatu plan simpanan ke atau pelaburan dengan saya, sejajar dengan maklumat kewangan mereka. Dan yang terakhir sekali, saya kena bagi tahu mereka lah, okay, so ini plan yang saya sarankan, awak kena mulakan sekarang lah kan. Saya kena bagi tahu mereka, okay, tanda tangan di sini. You need to assist them lah. Saya tak boleh lah cakap, okay, kita berbual pasal apa ni, pasal retirement planning ke, kita berbual pasal pelajaran anak ke, atau kita berbual pasal apa-apa. Tapi saya tak sarankan mereka untuk take action sekarang. Yang take action ni yang paling utama sekali. And ini dia prosesnya simple, tapi ramai yang kadang-kadang gementar atau terlupa kan, nak bagi tahu lah klien-klien mereka supaya take action sekarang ni juga gitu. Alright, so inilah perkongsian singkat, alright, saya, okay, bagaimana untuk anda mendapatkan seorang pelanggan. Empat fasa bagaimana untuk mendapatkan seorang pelanggan. Alright, kalau anda rasa anda dah raih manfaat lah daripada video ni kan, saya amat-amat berharap anda boleh kongsikan bersama teman-teman, rakan-rakan atau family sanak saudara lah kan, video ni kan. Pasal apa? So, saya sekarang ni sedang mencuba sedaya upaya untuk mendekatkan diri kepada seramai banyak pelanggan di luar sana. Itu sajalah. Alright, nak tengok isteri saya? Say hi. Okay. Alright, take care. Assalamualaikum.